Baik, sepanjang minggu ini, rangkuman bicara Sarawak memaparkan mengenai wabak rabies di Sarawak yang memerlukan pemantauan penyeluruh, pemberian surat kelayakan memiliki MyCard kepada masyarakat pedalaman serta sebuah pusat jagaan kepada ibu berpantang dan bayi di Bandaraya Kuching. Selain itu, kejayaan anggota Batalion 11 Pasukan Gerakan Am PGA Batu Kawar yang menahan 5 lelaki warga Indonesia kerana memiliki syabu. Hampir 60% anjing yang berada di kawasan wabak rabies di Sarawak disyaki berpotensi membawa virus tersebut. Oleh demikian, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam menegaskan setiap anjing di Sarawak perlu diberi vaksin sebagai langkah berjaga-jaga. Dr. Subramaniam juga menasihati agar masyarakat berikan sokongan penuh memvaksinkan haiwan peliharaan kerana rabies amat berbahaya dan boleh membawa maut. Jabatan Pendaftaran Negeri Sarawak JPN telah meluluskan hampir 5,000 surat permohonan kewarganegaraan MyCard menerusi 158 program outreach sepanjang tahun 2015 sehingga 2017. Menteri Kebajikan Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, program yang dilaksanakan pasukan khas JPN Sarawak menggunakan pendekatan turun padang mendekati rakyat terutama di kawasan pedalaman. Fatimah berkata mana-mana pemohon yang menerima surat kelulusan permohonan kewarganegaraan layak mendapatkan kad pengenalan MyCard. Pasangan suami isteri yang baru menimang cahaya mata tidak lagi rungsing untuk memikirkan mengenai penjagaan bayi mereka seawal usia sebulan. Bukan hanya bayi, pusat rehat dan jagaan dikenali Tulip Mama House yang terletak di Bandaraya Kuching turut menawarkan pakej penjagaan buat ibu dalam pantang. Menurut pengurusnya, Wong Kai Lin, ini merupakan pusat rehat pertama dibina di negeri ini bagi memudahkan pasangan yang mempunyai kekangan masa dalam tempoh awal berpantang. Sementara itu, 5 lelaki warga Indonesia bersama 5 bungkusan mengandungi serbuk kristal disyaki dadah jenis syabu bernilai 1.4 juta ringgit ditahan anggota Batalion 11 Pasukan Gerakan Am PGA Batu Kawar. Pegawai Pemerintah Superintendent Muhammad Sari'i Fauzi berkata, kesemua suspek yang berusia 26 hingga 56 tahun ditahan ketika sedang menunggang 3 motosikal menuju ke sempadan Malaysia Indonesia kira-kira pukul 4.30 petang. Menurutnya, kesemua suspek, 3 motosikal serta dadah yang dirampas diserahkan untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 39(B) Akta Dadah Berbahaya 1952.